Kerajaan akan terus merayu kepada Kerajaan Arab Saudi untuk menambah kuota jemaah haji bagi rakyat negara ini sebanyak 10,000 tahun ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Jamil Khair Baharum berkata, sejak projek pembesaran Masjidil Haram dilaksanakan, kuota jemaah haji Malaysia telah dikurangkan 20% daripada kuota jemaah haji yang sebenar setiap tahun. Dalam keadaan yang sama, di Mekah masih lagi dalam proses pembinaan yang belum selesai, maka tahun ini juga kita terikat dengan pemotongan 20% daripada jumlah jemaah haji yang sebenar. Namun sebagaimana yang saya sebutkan dan juga pengerusi tabung haji Datuk Seri Panglima Abdul Aziz sebutkan juga bahawa kita akan terus merayu memohon kepada Kerajaan Arab Saudi untuk memberikan kuota tambahan kepada jemaah haji. Kuota haji Malaysia tahun lepas ialah sebanyak 22,320 orang. Katanya lagi ketika ini terdapat 1.6 juta rakyat Malaysia yang telah mendaftar dengan tabung haji untuk menunaikan ibadah haji dan tempoh menunggu adalah terlalu lama sehingga boleh mencecah 67 tahun. Jelasnya lagi kerajaan dan tabung haji mempunyai pelbagai saluran untuk menyampaikan rayuan menambah kuota haji kepada Kerajaan Arab Saudi. Ini termasuk dalam mesyuarat haji Mac depan serta menerusi pasukan tabung haji yang berada di Mekah dan Madinah sepanjang tahun. Beliau ditemui selepas merasmikan muzakarah haji peringkat kebangsaan ke-31 di Al-Ustar.